Hai video. Video. Hai video. Hai. Hai barum. Yan chini group. Tot chinga program atuna jilma nokcha ingjak yan. Yan dumi segi circle ni group prang mandirang wa chada mirang. Marakom. Arse man tinja program. Singa. An singa bamur. Aro chang changam rang bai ithanam. Manat pat. Ne batde. Tak nak kerja untuk ni mandi lah. Dia program atau ni mana? Tak nak semua. Mengerang. Ya. Dah nak siang ni, hati nak tengah siang ni tu. Mengerang. Ya, dia program atau dia nak tengah siang ni ha? Lumbakan. Yang nak biang tu ni yang ni. Aku khas ni rumah. Mana tarik rumah? Macam mana? Macam mana? Nadi capo, nadi capo, nadi capo. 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 Nadi capo.